yes, ni Okay, so kita ada satellite me measat M E A S A T betul measat nah uh, measat berapa dia ada berapa satellite Malaysia hantar kita ada berapa satellite yang Malaysia hantar ke angkasa yang ni ah eh. uh, okey yang kita dapat sistem S apa kita dapat astro kita dapat tengok apa Astro channel kan sepanjang sekarang ada yang pakai satelit. Kan? Uh, so Astro sekarang pakai satelit, tapi sekarang ada juga yang menggunakan uh, fiber optik. Uh, kita men menonton televisyen menggunakan uh, talian internet. Uh, so sekarang Astro ada dua lah, satu yang menggunakan piring satelit, satu lagi yang menggunakan uh, talian internet. Eh, so untuk satelit tu dia dipancarkan dengan menggunakan uh, signal dipancarkan oleh satelit lah. Uh, jadi satelit mengelilingi uh, bumi okay, dan dia pancarkan kepada uh, receiver yang kita terima. Piring dekat rumah kita tu. So itu adalah uh, signal yang kita terima daripada satelit-satelit yang diletakkan di luar orbit bumi eh, yang Malaysia hantar. So sebenarnya kalau kita keluar daripada bumi ni ada beribu-ribu satelit yang dihantar oleh negara-negara tertentu. Eh, Berterabur banyak Ha, dia bukan satu kawasan yang kosong sebenarnya orbit kita ni. Selain daripada satelit kita ada banyak debris-debris. Ha, apa tu? Apa itu debris? Siapa tahu? <coughs> Kalau tengok tengok cerita macam mana Cerita, cerita, ada satu cerita graviti. You all ada tengok tak? Siapa tu berlakon yang dia punya kapal angkasa dekat mengelilingi bumi tu rosak dia nak repair satellite ke apa tu ha, uh, Siapa nama pelakon perempuan tu So dia tinggal seorang, the only person yang tinggal, yang lain semua mati kena debris Korang tengok tak movie-movie yang berkaitan ni? Tengok teacher uh, uh, Tengok Yang Gravity tu tengok tak dia? Dia keluar kat Astro Yang tengok. Sandra Bullock Ah yes, yeah. Sandra Bullock Ya yeah, ya yeah, ya yeah. betul betul Cerita tu lah Ada tengok tak? Ada kan? Ah uh, Itu itu adalah uh, Walaupun dia adalah fiction, fiction kan? Uh, tapi dia menggambarkan situasi lah macam mana berada di, di kawasan angkasa lepas. So satu hari nanti kita pun ada pelancongan ke angkasa lepas. Uh, so dia ada ke pakej percutian. Tiga hari dua malam berada di orbit luar. Siapa berani nak pergi? <laughs> okay uh, so itu itu antara future-future yang akan datang lah yang akan uh, dibangunkan. Tapi memang dah ada eh percutian ke angkasa lepas. Uh. Okay saya nak tunjukkan tentang satelit ni. Sekejap eh, saya share screen. <coughs> Ini adalah satelit yang nak dilancarkan. Nampak panjang eh, macam roket. Tapi sebenarnya tak ada orang. Okay, so semua orang nampak tadi? Okay, bagaimana satelit itu boleh mengelilingi bumi? Kenapa dia tidak terpelanting keluar? Aa, apa, terawang-awang di luar. Tapi dia tak, dia terikat dengan bumi. Dia mengelilingi bumi pada satu orbit tertentu. Okay, so siapa yang mengikat dia? Pasti ada satu daya yang menyebabkan dia ditarik. Tidak terkeluar. Kalau dia keluar saja terlebih saja, Uh, dia punya contohnya daya yang menarik dia tu tak cukup ataupun speed dia tu ber, berlebihan uh, dia akan menyebabkan dia akan terkucil keluar daripada orbit bumi dan seterusnya dia akan hilang. Kita tak boleh nak macam mana kita nak tarik dia balik ke bumi tak boleh. Uh, jadi itulah daya tu, daya yang menarik dia menyebabkan dia berada pada satu gerakan orbit mengelilingi bumi. Uh, itu yang kita nak bincangkan pada hari ini. Eh. Okay. So you all semua dah nampak ah uh, itu yang adalah bidang apa yang akan kita bincangkan eh dalam uh, kelas kita. saya tengok sempat ke tidak yang ini ialah centripetal forces. Ah uh, centripetal force okey. So baik saya saya uh, stopkan presenting ni sebab saya nak buka saya punya iPad. Kejap eh. <coughs> saya terpaksa pakai dua gadget sebab kalau pakai nak share yang ini kalau daripada iPad dia tak keluar suara. So saya pakai laptop. Uh, so yang untuk yang ini saya sharekan guna iPad. Sekejap okay, eh. <coughs> okay so ada apa-apa persoalan ke nak tanya tentang uh, apa yang kita yang you nampak tadi tu satellite tu. Is, is, is that interesting? To learn about universe, to learn about how the universe function. Betapa kecilnya kita, macam mana daya-daya tu boleh wujud Sebenarnya belajar benda ni, dia apa orang kata Melihat kekuasaan, kebesaran Tuhan ha, Betapa kedilnya kita sebagai manusia ni Jadi itulah, ha, selayaknya kita ni Kena bercukur dengan apa yang kita ada sekarang eh? ha, Itulah kekuasaan Tuhan Kalau you uh, dapat pergi ke angkasa lepas Kalau kita ada peluang untuk melihat sendiri di luar angkasa lepas satu ruang yang kosong eh universe ni berapa saiz dia kita pun tak dapat tahu kita pun tak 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 tahu berapa keluasan dia kan uh, macam Sandra Bullock tu bila dia terlepas daripada uh, graviti bumi eh terlepas dia akan pergi ke mana kita pun tak tahu so dia akan pergi jauh tak tahu ke mana terawang awang Uh, di satu ruang yang luas yang kita tak tahu nak ke mana. Nasib baik masa tu uh, dia dapat pegang pada tali yang ikat pada kapal angkasa dia. So that dia uh, pegang kepada tali itu untuk uh, kembali kepada dia punya uh, masuk balik ke orbit bumi. Uh, dan akhirnya dia selamat lah. Eh? Uh, so itu kalau sesiapa yang berminat boleh search lah dekat dekat uh, Astro untuk tengok cerita graviti tu. Sangat baguslah cerita tu untuk untuk apa yang kita belajarlah hari ni. Okay ya? Uh, baik. <coughs> so, uh, universal law of gravitation iaitu, uh, ini ialah idea Newton ya, Isaac Newton. Isaac Newton ni ialah seorang saintis uh, yang satu ketika dulu dia suka sangat berfikir. Uh, orang yang berfikir ni dia banyak idea, banyak ilmu. Jadi sentiasalah gunakan otak you, sentiasa berfikir, sentiasa berfikir. Jangan malas nak guna otak. So, satu hari dia duduk di bawah uh, sepohon pokok. Uh, kan pokok apple dia duduk dekat situ tengah berfikir Okay merenung uh, apa benda lagi yang dia nak kaji Tiba-tiba ada sebiji apple jatuh kat kepala dia Okay so kalau macam kita, kita tak fikir pun Jatuh-jatuh lah, ambil makan kan betul tak Tapi dia berfikir uh, itu kelebihan orang-orang yang menggunakan otak dia eh So bila dia dapati apple tu jatuh So dia berfikir oh kenapa objek mesti jatuh ke mesti jatuh ke bawah kenapa objek yang dilontar pun mesti jatuh ke bawah kenapa dia tak terapung-apung ha, sama dengan manusia kenapa kalau manusia melompat pun akhirnya dia mesti jatuh ke bawah jadi mesti ada benda yang menarik dia ha, so dia fikir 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 dan akhirnya dia dapati ada daya yang menarik so inilah dia uh, Newton universal law of gravity eh Okay apa yang ditemui oleh Newton ini Okay apabila dua objek ah, Ini eh objek yang pertama Objek yang kedua Okay uh, so kita beranggapan bahawa objek ini adalah dalam bentuk bulatan Alright apabila dua objek ini uh, Berdekatan antara satu sama lain So objek ini The same objek yang pertama kita katakan sebagai M1 Okay and the other object um, The mass of the object, the second object is M2 Okay, so both objek yang berdekatan dia akan mengenakan daya F. Ha, ni daya F, daya F antara satu sama lain. So nilai daya F ini adalah sama. Okay, dan jarak. Ha, ni R, R ini ialah jarak. Distance between these two objek. Okay, jarak dia kita ukur sebab tu saya kata objek dia adalah berbentuk bulatan. Sebab dia nak ukur daripada radius dia ukur tu dari center of the the uh, the object the object yang bulat itu dia akan kira radius dia so ini eh dia kira daripada radius dia sampailah ke radius second object so ini yang dipanggil sebagai r ha nah, ini eh so pada kedudukan ini jarak antara dua objek tu dia ukur daripada radius to radius so itu adalah r okey so uh, daya tarikan antara dua objek ini Saling menarik antara satu sama lain ini, ini ialah daya F. Okay, so apa yang Newton dapat ataupun teori Newton tentang uh, objek yang dua yang berdekatan ini pada satu jarak R itu. So, yang pertama Newton kata, okay, F, daya yang terhasil itu adalah berkadar langsung dengan hasil darab dua jisim objek. Nah, ini... Dapatan dia yang pertama. Okey, dia kata daya tarikan antara dua objek yang berdekatan ini adalah berkadar langsung dengan hasil darab M1 darab M2. Okey. Yang kedua, dia dia dapat dapati lagi satu dapatan dia ialah F ini juga adalah berkadar songsang dengan kuasa dua jarak R tadi tu. Ini. Okey, dapat tak? You all dapat tak? Dapat tak apa yang yang Newton dapati ni? Ni hasil dapatan Newton yang yang pertama dan kedua ni. Ada soalan? Boleh? Yuhu! Senyap aje semua orang ni. Cikgu saya tak faham sangat yang kedua tu. Oh yang kedua. Yang kedua ni, ni kan R. Jarak. Jarak antara dua objek tu. Jarak antara dua objek tu kan kita ukur daripada dia punya jejari. Jejari objek satu dia ukur sampai jejari objek yang kedua. Itu ialah R. Jadi daya yang dikenakan daya tarikan antara dua objek ni adalah berkadar songsang dengan kuasa dua jarak tersebut. You faham tak maksudnya? So berkadar songsang. Kalau daya tu bertambah maknanya jarak kuasa dua dia berkurang. Faham tak maksudnya? Hmm, oh, faham teacher uh, okay. So ini adalah dapatan Newton uh, yang pertama lah yang dia dapat lah dia kata daya tarikan antara dua objek ni adalah berkadar langsung Is directly proportional to the product of mass of both object. Then second, the force is inversely proportional to the square of the distance between the two objects. So, ini adalah relationship. So, kita tukar dia kepada dalam bentuk formula matematik. Maka, dia akan jadi F sama dengan okay, M1, M2 over R2. Lepas tu dia mesti ada darab dengan satu constant. Okey sebab bila kita nak jadikan dia sebagai formula matematik yang ada tanda sama dengan dia mesti kena darabkan dengan perkali constant. So perkali constant ini adalah G. Okey apa itu G? G ialah gravitational constant. So nilai G adalah 6.66 eh 6.67 times 10 to the power of negative 11. Eh, okay. Jadi formula yang Newton dapat untuk law of gravitation ini dia dapat F bersamaan dengan G. M1, M2 over R2. So ini adalah formula dia. Eh, untuk universal law of gravitation ini. Okay. So kita tengok. Objek yang berdekatan. Dia kan objek yang berdekatan ni dia tak, tak kisah apa benda pun. Asalkan objek itu dia ada mass. Alright, kenapa kita kira daripada r tadi tu dalam bentuk radius kita nak assumekan dia dalam bentuk bulatan. Uh, so itu teori Newton. Okay, so kalau you tengok example 1 ini, uh, apakah objek dua objek yang terlibat tu? Uh, Farah. Example 1 ni you tengok apa objek yang terlibat tu? Uh, Ali dengan cat. Yes, Ali and cat. Okay, So daya Cat ini dia mengenakan daya tarikan terhadap Ali Ali juga mengenakan daya tarikan terhadap cat ini Jadi kita nak tengok berapakah daya F itu So kita kata tadi formula dia ialah F Sama dengan ni F ni ialah daya eh Kita nak tahu berapa daya tarikan kucing ni terhadap uh, Ali Ali pun mengenakan daya tarikan F terhadap kucing So kita nak tahu berapa nilai F ini So formula dia F F sama dengan M1 M2 Darab G kan overkan dengan R squared. Okay, so kita tengok dekat situ berapa kat M1. Okay, M1 kita kata Ali lah. M Ali. Ha, Ali berapa? 52. Yuhuu! 52. 52. Ah. Ha. okay. M2, cat? 4. 4. 4. Okay, kemudian R dia? 4.5 yes, meter <coughs> Okay so you kena R squared kan dia eh? Dan nilai G is 6.67 times 10 To the power of negative Berapa tadi 11 eh Betul? Negative berapa? Z. 11, Z. 11. Ha -ha. So you masukkanlah dalam formula Gantikanlah nilai Untuk kita dapatkan berapa Nilai F F itu dalam unit new Newton. So ganti kan? Ah, uh, cuba kira. Ada yang semua orang? So kira 52 times 4 times 6.67 times 10 to the power of 11. Madam, <coughs> saya nak tanya. Ya, yeah, ya. Yeah. Apa dia? Uh, force tu sebenarnya force apa sebab daya tu yang dia involve da sebab dia magnet. Ah, siapa cakap? Kita uh, siapa cakap tu? Zulaika eh? Ha ah. Uh -uh. uh, dia sebenarnya ada daya tarikan. Daya tarikan semua semua objek ni sebenarnya dia ada daya yang menarik antara satu sama lain. Daya tu kita tak nampak. Samalah okay. macam apabila Newton duduk bawah pokok apple tiba-tiba ada ada objek apple jatuh kat kepala dia. Pop jatuh ke bawah. So kenapa dia boleh jatuh ke bawah? Kalau dia tak ada daya, objek tu akan statik tak bergerak, betul tak? Contoh kita kita ambil sebiji apple, kita letakkan dekat udara, kita biar kita lepaskan dia, dia akan floating je. Faham tak? Dia tak jatuh, dia tak naik ke atas, dia tak turun ke bawah. Ha, itu baru kita katakan dia tidak mempunyai daya. Tapi sekarang ni bila you letakkan apple tu, you lepaskan dia, dia mesti jatuh ke bawah. Kita dah belajar kan pasal daya. Daya ni is some action. Action that can change direction. Action that can Uh, change shape of the object. Betul tak? Ah, uh, so that ah uh, object yang stationary akan moving, object yang moving akan stop. Ah uh, itu adalah daya. Jadi bila kita tengok, apple tu jatuh. So apa yang menyebabkan dia jatuh, Zulaika? Daya. Yes, itulah dayanya. Cuma dekat sini mungkin ada daya yang begitu kuat. Yang kita boleh nampak contohnya Daya graviti bumi. Kita boleh nampak sampai Objek tu boleh bergerak Ditarik oleh graviti bumi ha, Tapi bumi tu sebenarnya Juga dikenakan daya oleh Objek. Maksudnya kita Kita pun sebenarnya ada daya yang menarik Bumi. Dan bumi juga Ada daya yang menarik objek Kita. Tapi disebabkan Jisim bumi adalah sangat besar Jadi kita tak dapat nak menggerakkan Bumi tu bergerak ke arah kita ha, Tapi disebabkan objek apple tu dia kecil kan ha jadi bila kita jatuhkan dia kita nampak dia bergerak towards the bumi towards the bumi tu maksudnya mendekati tanah tanah tu ialah bumilah ha jadi semua objek yang jauh daripada bumi bila dia dikenakan daya tarikan bumi maka objek tu akan ditarik ke arah bumi that's why apa yang kita nampak apple tu jatuh mendekati permukaan bumi disebabkan objek tu ditarik oleh daya bumi tu Faham tak? Tapi sebenarnya dalam masa yang sama Apple tu pun Ada kenakan daya Yang menarik bumi Tetapi disebabkan bumi itu Adalah sangat besar jisimnya Maka kita tak dapat nak menyaksikan Bumi tu bergerak ke arah kita You faham tak? Contoh macam you dengan kawan you Okay, you dengan kawan you You tarik kawan you ke arah you Dia akan datang tak dekat dengan you Tapi bukan kita guna Sebab kita guna tangan kita cari Ya sebab kita guna tangan itu sebagai sebagai force yang kita kenakan tu. Force yang besar yang kita tarik tu. Faham? Tu force kita nampaklah sebab kita tarik dia. So kita besarlah daya tu sebab tu lah dia bergerak ke arah kita. Okey sebab dia dipengaruhi oleh jisim ni juga. Ha, macam bumi dia mengenakan daya kita tak nampak daya tu. Kita tak nampak pun ada talik Tali yang menarik Kita tak nampak pun ada tangan yang menarik Tapi bila kita letak objek di atas dan kita lepaskan Objek itu akan jatuh ke bawah Sebab dia ditarik oleh bumi You nampak tak? You faham tak? Faham <coughs> tak? Okay tetapi dalam masa yang sama Macam saya kata tadi Bila dua objek berdekatan Akan ada dua daya Satu objek akan mengenakan daya ke atas objek yang lain so, Contohnya antara Ali dengan kucing ni ha, Ini eh kita tengok dalam skop yang kecil antara Ali dengan kucing ni. So Ali akan mengenakan daya kepada kucing. Kucing juga akan mengenakan daya kepada Ali tapi kita tak nampak. Kenapa kucing tu tak pergi bergerak ditarik ke arah? Macam magnet kan dia akan menarik ke arah Ali. Kenapa Ali tidak menarik ke arah kucing? Uh, kerana jisim adalah kecil. Uh, jisim tu <coughs> bukan apa tu? Uh, daya tu adalah kecil. Kita tak kita tak boleh nak nak nampak. So oh, sebenarnya sahaja. ada. Uh, sebenarnya yes, ada sure. tapi yeah yeah maksudnya yeah, macam dia. kalau contoh kita diri sebelah orang pun maksudnya ada ada daya lah yeah mm. ada ada daya tarikan ah uh, so nak ikutkan cuma uh, sebab dia tak besar sebab tu lah kita tak tertarik yeah oh, tapi sebenarnya ah uh, contohnya macam jodoh jodoh kenapa kita tertarik pada sepen orang dalam ramai ramai ada sepuluh lelaki ni kenapa satu yang kita tertarik ah uh, itu disebabkan oh, oleh oh. apa itu yeah. disebabkan oleh apa? Is daya tarikan it, it, Yes! Itu ada daya tarikan juga So daya tarikan orang tu lebih kuat kepada kita Faham tak? Berbanding dengan daya tarikan orang lain So kita akan tertarik dengan dia You faham tak? Ya benda, benda, yeah, benda ni kita tak nampak Benda ni kita tak nampak Tapi sebenarnya dia wujud Feature Yeah. Jadi setiap setiap, setiap setiap objek tu macam ada dua force yang satu force graviti uh, gravity satu lagi force ke sesama kita. Ha ah, yang kita nak bincang ni ialah force tu lah F tu. Graviti tu sebab dia berkaitan dengan bumi. Ha ah, tapi sebenarnya kalau objek dengan objek contoh kan kucing dengan Ali ni ah ha, itu F tu F yang sama yang kita bincangkan ni lah. F yang sama yang kita nak cerita antara bumi dengan objek antara bumi dengan matahari, antara bumi dengan bulan, antara bulan dengan matahari. Itulah F yang kita bincang ni. Dia punya conclusion adalah apabila dua objek berdekatan, dia akan mengenakan daya tarikan antara satu sama lain. Itu dia punya conclusion. Faham tak? F itu ialah daya tarikan antara dua objek yang berdekatan. Contoh Ali dengan kucing. So dia ada daya tarikan antara satu sama lain. Daya itu dipanggil sebagai daya F. Okay? dapat tak? jadi oh, teacher. Uh -uh. um, kalau graviti dengan bumi pula yang baru 9.81 tu lah eh. Yeah. Tapi oh. yang ini F yang F ini yang F ini adalah weight. Weight, weight objek tu. Macam kalau kita punya jisim 85 kg contohnya, nak kira weight kena darab dengan 9.81 kan? Betul tak? Uh, so uh, so weight itu adalah daya F ini berat berat. F yang kita bincang ni adalah berat. Ha, dia kena darabkan dengan jisim. Nampak tu? M1 darab M. M dia kena darab dengan jisim dulu. So baru darab dengan graviti. Okay so nilai graviti yang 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 9.81 tu ialah uh, acceleration towards the gravity Okay yang F yang ini adalah berat weight of the object. Ah, ha, nanti kita akan go through dia punya contoh, nanti you akan nampak. So sekarang ni saya, bagi saya bincangkan dulu dengan you all, macam mana nak kira nilai R? Eh, macam mana nak kira nilai F ni? Eh, so you all faham ya? Apabila dua objek berdekatan, dia akan ada daya. Daya tarikkan antara satu sama lain. So daya itu ialah daya F eh. So F ini macam mana nak kira? Kita guna formula G iaitu perkali gravitation yang bernilai 6.67 kali 10 kuasa negatif 11 darabkan dengan Product of dua objek punya mass. So M1 darab M2 over R2. R2 ni kena R squared eh. Okay cuba kira. Ah, ha, dapat berapa ni? Kalau you kira tekan calculator. R2 tadi berapa? 20. Uh, 20.25. Ha, berapa you dapat F dia? F 20. dia dapat 6.85116 times 10 to the power of negative <coughs> 9. 9. Okay, 6. 8, berapa, 8, 5, 1. Okay 6.8 berapa Fazila? 8.5116. Nak ambil berapa decimal places teacher? Uh, boleh, 3. 6.852 eh. Times 10 to oh. the power of berapa? Time, uh, negative 10. Newton. Okay. So inilah dia daya yang dikenakan oleh Ali kepada kucing dan kucing mengenakan daya oh. kepada Ali. So nilai dia adalah 6.852 oh. times 10 to the power of negative 10. 10 kuasa kosong dia, negative Negatif 10. So kosong Besar ke kecil? Besar ke kecil daya ni? Kecil. Kalau you tengok ni. Kecil. Ha, kecil. kecil. Sangat kecil. Sebab itu kita tak dapat nak rasa. Sebab itu kita tak dapat nak rasa daya tu menarik kita ke arah kucing. Kucing itu menak, dia tertarik ke arah Ali. Sebab tu kita tak rasa. Sebab daya dia adalah sangat kecil. Okay? Boleh eh? Faham? Faham. <tid> okay, baik. Sekarang ni kita tengok pula example 2 Ha, ini kalau objek ini berada di atas permukaan bumi. Ha, ni eh, dia berdiri di atas bumi lah. Ha, so sekarang ni kalau you tengok dia mesti berkaitan dengan dua objek. Sekarang ni objek apa yang terlibat? Kalau you tengok contoh yang kedua ni. Ha, apakah dia dua objek ni? Tadi objek Ali dengan kucing. So dua objek ni. Sekarang ni example dua ni objeknya apa? kita nampak lelaki Orang satu lagi siapa? Bumi. man dengan earth. yes yeah. so dua objek yang terlibat adalah lelaki ni dan juga objek yang kedua adalah bumi so dia bagi jisim mass of the man is 70 kg okay and then mass of earth dia kena bagilah ah ha, tu dia ada dia bagi kat sini ah ha, ini jisim bumi eh dia tengok inilah jisim bumi so 5.97 times 10 to the power of 24 kilogram. So inilah jisim bumi. Kalau you dokong adik you, adik you berjisim uh, baby biasa dalam berapa? Uh, uh, berapa 15 kg kan kalau adik kecil lah. Kalau adik yang dah sekolah uh, dalam 30 kg, 40 kg kan. Ha, ini bumi. 10 kuasa 24 So 24 kosong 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 dia So itulah dia jisim bumi Tempat kita duduk ni sekarang Sampailah ke hari ini ha, nah, Ini jisim dia Besar ke kecil? Besar <coughs> Besar, yes. Besar. Ha. Besar. Ha jisim dia sangat besar eh sebab 10 kuasa 24 eh okey so itu jisim bumi okey so soalan dia calculate the attraction force produced by the earth to the man so formulanya tetap samalah f sama dengan m1 m2 darab dengan g bahagikan dengan r 2 okey sekarang kita tengok berapa radius bumi Okay, sebabkan lelaki ini berada betul-betul di atas bumi, maka center of the earth yang ini kan. So, kita boleh anggapkan <coughs> jarak dia adalah R. Radius bumi lah. Kalau tadi kucing tu, macam tadi kan uh, lelaki tu dengan kucing. Kan? Lawannya kucing aku. So, dia kira kat sini jarak dia R ni. Betul tak? Betul tak? Uh, so sebab lelaki ni berada atas bumi, so jarak dia tu kita kira sebagai radius bumi. Faham ke tak faham ni? Faham. Uh, so so you kirakan kan berapakah daya yang dikenakan oleh bumi kepada lelaki ini. Sama je sebenarnya lelaki ni pun mengenakan daya yang sama juga kepada bumi tu. So kita kira so M1 untuk lelaki 70, M2 untuk mass 5.97 kali 10 kuasa 24. G ialah 6.67 kali 10 kuasa negatif 11 bahagikan dengan R. R radius bumi adalah 6.371 square eh. Tapi dia pakai kilo. So you kena times 10 to the power of 3. Okay, SI unit. Alright, tolong kirakan untuk saya. Hmm, 97 darab 70, darab 6.67 eksponen negatif 11. divide a 6371 eksponen 3, 3 squared. Okey, dapat berapa? dalam unit Newton ya. ya? <coughs> Yuhu, dapat dah. Afrina. Yes, teacher. Dapat dah. Teng tengah kira. Hmm, cepat sikit. Teacher, yang kilometer tu kena tukar jadi meter eh? Yes, of course darling. Okay, okay. Teacher dapat 679.823 ke? Ah, uh, 686.73 eh, you dapat? Ah uh, bukan. Ha? Teacher, times 10 to the power 28 eh. Mana ada? Kau ni kuasa uh, kali 10 kuasa 3 tak? Kilometer tu. Ah kilometer tu dah tukar. Jawapan dia 6.8673 times 10 to the oh. power 28 eh. Uh, tak. Bukan. Dia kalau you dapat 6.87 times 10 to the power of 1, 2, 2 je. 10 kuasa 2. Hmm. Jawapan dia. You all dapat apa tadi? 6 8 6.7 Newton Adakah anda dapat jawapan yang sama seperti saya? Sama. Ha, siapa yang tak dapat sama tadi tu? Tadi siapa yang dapat kali 10 kuasa 28 tu? <coughs> siapa tadi? Fatimah eh? Hmm, Sapa dah dapat dah dapat dah. Ha, salah kat mana? Saya salah darab. Ha, okay. So nampak? Besar ke tak? Kalau kita bandingkan tadi dengan daya kucing dengan Ali tadi. Kucing dengan Ali tadi berapa dia punya daya? Uh, negatif sepuluh kuasa negatif sepuluh kan? 6.852 times 10 to the power of negative 10 ni nampak ni. Ini daya yang dikenakan oleh dua objek tadi. Ali dengan kucing. Kali sepuluh kuasa negatif sepuluh. Negatif sepuluh. Kosong poin kosong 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 kosong. Ada sepuluh kosong betul? So daya tu sangat kecil. That's why kita tak rasa. Okay. Tetapi yang ini you tengok. Ada berapa daya bumi menarik pada lelaki ni? Six. Point seven Newton. Six eight six. Ha. six, six, six eight. yeah. So kalau lelaki itu kita uh, campak dia atau kita lambung dia, dia akan ditarik menuju kepada daratan atau pada permukaan tanah ni dia akan ditarik oleh pusat bumi dengan daya 686.7 Newton you faham tak so sebab itu kita nampak dia boleh bergerak menuju ke pusat bumi tapi dalam masih yang sama mesti you akan tanya kenapa uh, lelaki tu je yang akan bergerak kepada bumi kenapa bumi tak bergerak ke arah lelaki tu betul tak ha jawapan saya saya dah bagi tahu tadi apa kenapa kita tak nampak bumi bergerak ke arah lelaki tu Sedangkan daya dia adalah 6.6 Ya kerana jisim bumi adalah sangat besar Jadi kita tak nampak dia menuju ke arah lelaki tu Okay so jisim lelaki tu adalah kecil berbanding dengan bumi Jadi kita boleh nampak daya tu Okay lelaki tu boleh bergerak Bila kita lambung dia, dia akan bergerak menuju ke bumi eh? Dengan daya 6.6.7 Okay, itu yang pertama. Eh, dah dapat ya attraction force. Okay, kemudian saya nak you kirakan weight of man So, formula untuk mengira weight adalah W equal to M G. Betul? Eh, sorry. Ni soalan dua. Ni soalan satu. Ah. So, gunakan formula W equal to M G. Ni dua. yeah, nak tahu berapakah man, uh, weight of the man. So, M man tadi ialah 70 kan? Okay, G gravity yang diberi dekat sini adalah 9.81, gravitational acceleration. G adalah gravitational acceleration, so 9.81. Okay, so you dapat berapa? Dapat uh, sama, yeah, 686.7. Yeah, yes. Kita akan dapat sama. That's why tadi saya kata nilai F ini, nilai F ini sebenarnya adalah weight of object. Okay? nilai ini adalah weight of object. So, what do you notice about your answer? So, kita dapati jawapan pada A1 adalah sama dengan jawapan pada A2. Betul? Betul? Same. You dapat tak? You you punya otak ni sel-sel otak bersambung ke tak ni? Iman, Iman Hadira? Diricha. <laughs> bersambung ke tak otak kau ni? Sel-sel otak kau ni bersambung ke tak oh. ni? Bersambung. <laughs> oh, wow. Ah, ha, dapat eh? Patiba Ya yeah, teacher. Ha, selesa otak kau bersambung ke tak pagi ni? Sambung-sambung. Ha, so faham eh? So bila kita compare, kita dapati nilai A1 tu jawapan dia sama dengan nilai A2. Nilai A1 tu ialah force produced by the earth attracts man. Okay, dapati sama dengan weight of the man. So kita boleh conclude bahawa this uh, force attraction produced by earth itu adalah width of object. Okay, dapat? Dapat. Ha, okay. So, dia adalah width of object. Okay, baik. Boleh ya? Faham? Ada apa-apa lagi soalan? Nak tanya? <coughs> Alright, so example 3. Okay, kalau objek itu berada pada suatu ketinggian, ah, ha, macam H ni. Okey dia berada pada satu ketinggian bumi. Macam mana kita nak kira berapakah nilai F dia? <coughs> okey so formula yang sama yang kita pakai tadi okey iaitu F sama dengan M1 M2 darab dengan G bahagikan dengan R2 kan? So R2 tu ialah radius bumi. Tapi disebabkan dia berada pada satu ketinggian H. So radius bumi ni kat sini R Okay, jadi dia punya formula ialah R tambah H kuasa 2. Ha, faham tak? Faham tak ni? Yuhu! Betul oh. Ha. Tadi dia betul-betul ada atas bumi. Tu yang kita terus ambil R kuasa 2, betul tak? Sekarang ni dia berada pada satu ketinggian. H daripada permukaan bumi. Maka nilai dia yang bawah ini kita ubah jadikan dia radius bumi tadi tambahkan dengan ketinggian dia kuasa dua kan. Alright, I want you to calculate now. Example three. So kita akan dapat berapa? Ha, ah, kira dah sepat. Hmm, uh, 6.67 times 10 to the power of negative 11 darab dengan satellite mass 650 darabkan dengan jisim bumi 5.97 times 10 to the power of 24 okay divide by radius bumi 6400 times 10 to the power of 3 plus jarak dia 350 times 10 to the power of 3 square. Ah, kesalahan yang selalu pelajar buat ialah dia lupa untuk square. Okay, so kira dapat berapa? <coughs> Okay, kira, kira dapat berapa? Macam tak cukup orang lah. Ada 85 sahaja. Mana eh lagi? Siapa yang tak ada ni? Ya Fatin, kenapa Fatin? You raise your hand, Fatin Kadra. You nak cuba ke? <coughs> Fatin. Apa dia tak dengar? Apa dia patut? Eh janganlah tertekan. You stress kenapa? Ah, huh? you under pressure ke? Jangan tertekan eh. <laughs> okay Eh uh, Alia by Sarah, berapa you dapat? Dengan Kira Wendy. Alah lambat je kira. Alisha Kristina, dapat berapa? Tengah kira ada. Ya yeah, Allah. Anis Tengah kira tu je. Cepat. <tong> Bukan susah sangat eh. 650 darab 5.97 kali 10 kuasa 24 darabkan dengan 6.67 kali 10 kuasa negatif 11. Okay. Ha. Bahagikan dengan 6400 times 10 to the power of 3 plus 350 times 10 to the power of 3 squared. Hmm. So, dapat berapa? Ay, lambat benar. Rafizah dah kira? Teacher. Ya, yeah, ya. Yeah. Jawapan dia 5.68. Ha, uh -huh. 5.68 je. Kali 10 kuasa 25. Ha? Ah? Kali 10 kuasa berapa? 10 kuasa 25. Ha. Weh, hmm. besarnya 25 biar betul. Uh, tengok ok. Tengok ok. Kuasa 3 Macam mana boleh dapat kuasa 24 ni? Macam mana korang tekan kalkulator? Cicu salah tekan Cicu. Darang. <laughs> Alah tekan. Hei. Tekan kalkulator tak boleh salah ya. Sebab nanti kalau salah, salah lah jawapan kau. Apa yang susahnya ni? Yang lain macam ada sejap sunyi seribu bahasa Ya Allah ya tuanku Eh hari ni semua puasa eh? Ha? Hari ni semua orang puasa ke? Puasa Alhamdulillah Puasa Betul-betul lah Wanita-wanita syurga Syurga soleha Ha? Cepat Takkanlah puasa jadi alasan nak tekankan kereta pun salah Eh Ain puasa Ain Eh sejak pula si Ain ni, Farah eh, Nur Ain Ye ye tu cik Ah puasa ke? Puasa puasa uh, Ya ke? Suara macam tak puasa je macam baru lepas sarapan ni. <laughs> macam baru lepas sarapan lontong lah tu Mana ada cik Okay eh so dapat eh so daya dia ialah 5.68 Kali 10 kuasa 3 Newton Okay, so itulah dia daya yang menarik uh, objek setelah itu ke arah bumi itu daya dia. Okay, baik. Example four. Calculate the force of gravitation between Earth and the Sun. Ah ha, sekarang dia dah mula keluar. Ha, tadi antara objek dengan objek atas bumi, lepas tu dia ambil pula bumi dengan objek. Sekarang dia ambil bumi dengan Matahari pula. Ah, cuba tengok sini. Calculate the force of gravitation between the earth and the sun. Okay, dia bagi mass of the earth, okay, and mass of the sun. Okay, kemudian average distance adalah 1.5 times 10 to the power of 8 kilometer. So, berhati-hati ya dengan kilo ini. You kena darabkan dengan 10 kuasa 3 dahulu. Baru you squarekan dia. Okay, so tolong kira F sama dengan Ha, kira cepat. Kalau tengok sini eh, jisim matahari eh. Jisim matahari ialah 10 kuasa 30. Jisim bumi 10 kuasa 24. Kan kita pun tahu kan matahari lebih besar daripada bumi kan. Bumi tu kecil je sebenarnya. Okay bagikan Eh? Bahagikan dengan R. R squared. R squared 1.5 times 10 to the power of 8 times 10 to the power of 3 squared. Ah, Kira. Yeah. Berapa dapatnya? Oh. teacher? Ya. Yeah. Kenapa kena times 10 to the power of 3? Sebab jarak unit dia meter, bukan kilometer. Kalau jisim oh, betul. Jisim okay. unit SI dia memang kilogram. Uh, that's why kita tak payah darabkan 10 uh, kuasa 3 sebab unit dia kilogram. Kalau jarak unit dia mesti meter. So that you kena convert lah. Kalau kilometer you kena tukar lah. Thank you, teacher. Ah, oh, yes. Bye. Ayu Nazira .557. Yes teacher Dapat apa Ayu Nazira Tengah kira 3.557 dan teacher Hmm, dapat berapa? Dapat berapa? You dapat berapa? Dah <coughs> kira belum? Dah dapat berapa? Huh? Hmm, cepat sikit. Uh, berapa ya? Sekejap. Three point? Ada ya? Oh logo ni. Solar ni sistem ni 456 10 to the power of 22 newton 3.6 x 10 kuasa 22 newton nisa nisa sampai cucian dapat tak <coughs> Okay, yeah, did dapat 35.57 times 10 12. Nisa Patricia, lama tak dengar suara Nisa. Mana lah budak Nisa? Ya, teacher. Teacher dengar tak? Saya dapat tak? Berapa jawapan dia? <coughs> dapat sama teacher. Dapat sama teacher. Tak dapat. Okay, okay good. Saya tak keluar pula tadi. Sekejap eh. Saya sebenarnya nak tunjukkan putaran uh, bumi, bumi Itu bulan mengilingi matahari. Tak dapat pula. Putus sebab dia punya internet. Okay, so kita dapat tadi tu tiga poin berapa tadi? Three point. 3.56 uh -uh, times 10 to the power of 22 Newton. Okay. Jelas like, semua orang dapat eh? <coughs> so daya F ini adalah sebenarnya weight. Okay. Alright. So ah uh, sekarang kita nak mencari nilai G. Ah uh, nilai yang Nisa tanya 9.81 tu. Okay macam mana kita nak dapatkan nilai G. Okay Tadi daripada persamaan kita tahu F sama dengan M1 M2 darab G bahagi dengan R kuasa 2. Betul tak? Ha, ini ialah formula untuk mengira daya attraction tu. F tadi tu. F ini adalah weight object. Betul tak? So F ini sebenarnya juga adalah MG. Okay. So bila kita melibatkan dua objek, okay, salah satu objeknya adalah objek bumi. So katalah objek bumi tu ialah M2 ni. Ha, ni. Kita ambil yang ini. Okay. So MG ni ialah weight object. So objek yang ini adalah weight object. So weight object ni adalah M1. Okay. So bila kita samakan dia, kita akan dapati dia macam ni. M1, M2, G, per dengan R kuasa 2 sama dengan MG. Betul tak? Jadi M1 ni adalah objek. M yang ini juga adalah objek. So ni dengan ni kita boleh cancel off. Okay? Dan R2 adalah radius bumi. Kalau dia betul-betul atas objek tu atas bumi, so kita ambil R2 lah. Kalau objek itu adalah berada pada satu ketinggian, maka dia akan jadi R tambah H kuasa 2. So bila kita cancel off ni apa yang kita dapat? Hasilnya adalah M G sin bumi eh. Kita terus jadikan dia M Besarlah, G over R squared sama dengan G. G ini ialah graviti. Ah uh, so inilah formula dia. Okay. So kalau ada pada satu ketinggian maka kita akan ambil formula ni lah. So R2 ni ialah jejari bumi. So dia tukar jejari bumi tu jadi capital R. Sebenarnya dia R je lah. Okay. Faham ke tak? Ada soalan tak ni? Ini kita nak dapatkan nilai G. Nilai graviti yang 9.81 tu. Okay. So, uh, ini tadi uh, samalah apa yang nak saya terangkan tadi. Okay, now kita tengok. Example H. Calculate the acceleration due to gravity. Uh, ni dia nak nilai G. At the earth's surface and at height. 4,000 km from the earth surface. So tadi kita dah kira, kita dah dapat formula baru kan? Yang ni. Ha, ni formula baru kita. Tahu tak ni macam mana dapat ni? Mg sama dengan R kuasa 2 oh, sama dengan G. Siapa tak faham? Macam mana dapat Mg ni? Yuhu! Adira Natasha. Faham teacher. Ah, ha, Adira faham ya? Uh, Aimi uh, Shafina. Ya yeah, cikgu tak faham. Ah, ha, tak faham tang mana? Yang MG Ha? Bagi okay, R juk, tu juk. Okay, okay, Aimi, Aimi Kau tengok sini Formula yang pertama ni apa? Sebutkan Aimi M1, F? M2 Aha. Uh -huh. M2, Zalap. G hmm. Bagi R kuasa 2 Ah, ha, ni formula apa? Ni formula apa yang kau sebut ni? Formula apa Aimi? Kita dah kira daripada tadi force. dah. Ha, daya tarikan antara dua objek betul? Ini Do. formula dia. Betul Aimi? Alright. So sekarang ni formula ini sama dengan weight objek tadi. Weight objek kan tadi yang soalan yang kita kira tadi tu kita compare A1 dengan A2 kita dapati sama. So conclusion dia adalah force attraction ni adalah sama dengan weight objek. Ingat tak tadi Aimi? Ingat cikgu. Ah, ha, jadi sekarang ni kita ada dua formula. Sebab F ini adalah satu ala daya tarikan menggunakan formula M1 M2 G over R2. Satu lagi formula F ini adalah untuk weight object. Weight object formula dia F sama dengan MG. Sebenarnya W equal to MG tapi kita nak samakan F tu. W tu weight. F ni force. Unit dia samalah Newton juga. Jadi kita samakan dia. You nampak ni? Jadi formula ni saya samakan dia. M1 M2 G R1 ni sama dengan MG. You nampak tak ni? You nampak tak ni? Nampak. Ah, Jadi saya cancel off kan dia sebab dua objek yang terlibat sekarang ni adalah bumi dengan objek yang satu lagi. So bila bumi, ah bumi tu saya kata M2. Bumi tu ialah M2. So M1 ni adalah objek. So MG ni, M yang pada MG ni adalah objek. So saya cancel lah M1 dengan M ni sebab dia dua-dua ni adalah objek. So tinggallah formula dia. M2GR2 sama dengan G. Ha, faham tak? Ha ni. Faham. Okay. So kenapa M2 ini dia tukar jadi M ini sebab dia nak merujuk kepada M ini adalah M bumi. Mass bumi. Okay. Kemudian kenapa dia jadi R2 ni dia jadi R? Sebab dia nak merujuk R tu adalah radius bumi. Faham? So, ini formula dia lah, eh, Mg. Benar. Feature ya ya Ketua. ya Yang G ya. besar tu yang um, 6.67 tu kan. Lepas tu yang yeah. G kecil tu yeah. yang 9.81 tu kan. Eh? Ya. Yeah. So, ni uh. kita kira. Ha, jom kita kira. Untuk example 5 ni. Ha. Kita kira. Cepat. Calculate the acceleration due to gravity at a surface. So, bila at a surface, kita nak kira G tadi. Formula dia ialah Lisin bumi darabkan dengan pekali G. Betul? Perkan dengan R. Kuasa dua. Betul tak? So, kita nak tahu nilai G. So, G bumi tadi ialah 5.97. Kali 10 kuasa 24. Okay, darablah dengan pekali G. 6.67 darab 10 kuasa negatif 11. Okay, Bahagi dengan radius bumi. Sebab dia betul-betul atas permukaan bumi. Maka dia ambil terus nilai radius bumi tu. 6,400 kali 10 kuasa 3, kuasa 2. Haa, so kira lah. Hmm. <coughs> teacher dapat 9.722 eh. 9.722, are you sure? It's supposed to be... Eh, tak, tak, 9. tak, saya rasa. Ah. It's, eh, tapi betul juga tu. 9.77 kan? ya, ah, ya, yeah, yeah, betul-betul. 9.77. Ya, yeah, betul. Saya kira dapat yang sama. Okay, sebab dia berada pada satu ketinggian lain. So, kita dapat 9.77. Minta per persekan Yang lain dapat tak? Ha, G tu unit dia ialah acceleration eh. So minta per persekan Pecutan graviti. Okay. 6400. Yang lain macam mana? Tengah kira teacher. Is it 9.72? Saya dapat 9.72. Ah, 7.2 7.2 7.2 7.2 7.2 9.72. Okay, dapat? Dapat. Bagi okay. okay. Alright. Now tengok soalan B. Ah, uh, Sekarang dia ada jarak 4,000 km. Maknanya kita kena tambah yang tadilah. Yang ni soalan A kan? Okay, soalan B. Cuba buat B. Sama juga formula dia kan? G. So, MG per dengan uh, R tambah H Kuasa 2 ha, Kira lah So sepatutnya you dapat 3.70 Kira dapat tak? Hmm. <coughs> 3.70 Dapat teacher hmm, Okay so 3.70 meter per second per second Okay Alright Dah eh? Boleh eh? Okay so sekarang ni kalau kita tengok yang ini pula Nilai G dan juga nilai R. R ini ialah jejari. G itu ialah nilai pecutan graviti. Okey, kalau kita tengok apabila nilai G nya uh, ataupun nilai R dia ni ha uh, ni. Okey, nilai R dia ni adalah kurang daripada nilai jejari bumi. Maknanya ini bumi kan? Ini nilai jejari bumi kan? Okey, katalah nilai dia R Okay, kalau nilai dia kurang daripada nilai R ini, nilai R ni jejari bumi ni, nilai G dia adalah berkadar langsung dengan R. So maknanya kalau nilai G ni dekat sini, dia akan dapat 9.81 meter per second G dia sama dengan R. Ni yeah. Okay, kalau G, R dia tu tak ada radius maknanya kosong. Tak ada, so G dia kosong lah. Tapi kalau nilai radius dia adalah 1 4 daripada radius bumi. Maknanya objek itu berada kurang daripada radius bumi. Maknanya berada dalam tanah lah. Ha? Faham tak? Dia tak dia dia tak berada pada dia kurang daripada nilai graviti uh, nilai radius bumi. So kita akan dapat nilai G dia ialah 1.4 juga. Maknanya dia berkadar langsung. Okay. Sampailah bila nilai dia, nilai kedudukan objek tu ialah betul-betul atas bumi. So nilai R. So G dia adalah sama dengan R. Okay, so bila kita keluar daripada bumi, maknanya nilai radius objek tu dah mula jauh keluar daripada bumi. So dia dah ada nilai R, uh, H kat sini. Okay, ah, katalah nilai R dia tu melebihi lah. Katalah dia 2R, 3R, 4R. Maka nilai graviti bumi akan berkurang. Nampak ni dia berkurang. Okay. Kalau tadi nilai dia kurang daripada nilai R, maka nilai G dia tu adalah berkada langsung. Eh, bila dia keluar daripada bumi, melebihi daripada nilai radius bumi, jarak dia tu, maka nilai G dia adalah berkurang. Nampak? Ya, ni, ni graf ni lah. Maksudnya ini yang dia nak tunjuk lah. Okay, ada soalan tak? Yang tak faham tentang graf ni. Ni nilai G. G ni ialah nilai pecutan graviti yang kita kira tadi tu nilai pecutan graviti yang kita kira dapat 9.81 apabila objek tu betul-betul berada atas permukaan bumi. Okay so kita akan dapatlah nilai G dia ialah 9.81 meter per second per second. Tapi kalau nilai R dia tu kurang, objek tu berada kurang daripada nilai gradius bumi maksudnya dia berada dalam tanah. Dia berada di dalam tanah. Okay so kita akan dapati nilai G yang akan ber, apa sama nilai berkadar langsung. Uh, kalau nilai dia 1 4R maka G dia ialah 1 4G. Okay, sampailah bila dia betul-betul muncul di atas permukaan bumi, nilai G dia adalah sama dengan nilai R tu. Okay, lepas tu bila dia keluar daripada bumi pada satu ketinggian H, maka nilai graviti dia akan berkurang. So itu ialah uh, yang disampaikanlah dalam dalam uh, graf ini. Okay, kemudian kita tengok eh, gravitational acceleration of planet in the solar system. Eh. Solar system, Terdiri daripada planet-planet uh, ni lah Kita ada bulan, kita ada bintang Eh bintang pula, kita ada matahari Merkuri planet apa? Bahasa Melayu dia Utari Utari Utari, utari. utari. uh, Okay, Utari Venus Zura Zura Apa? Zura Venus Zura eh? Uh, -uh. Okay, so ni Utari Mars, Mars lah. Jupiter? Jupiter, Zuhal? Mushtari. Oh, Mushtari. Okay, Saturn? Zuhal. Ah Zuhal. Ha, Zuhal. Uranus? Uranus. Neptune, Neptune, eh. So Pluto ni ada lagi ke? Tak ada. Macam dah tak, tak ada. ada Tak ada, ada, je, kan? ha, ada, Pergi mana dia? Adakah dia dah mengalami hari kiamat? Putu <laughs> tu dah hancur berkecai, dah tak wujud lagi? Pergi mana dia? Dia dia dikira sebagai dwarf planet je. Oh sebab dia jauh sangat eh, dia dah tak ada dalam sistem kita eh. Sebab dia, dia jauh dia dengan kecil. dia kecil. Ya, kenapa dia, ter, dia dia terkeluar ke apa? Saya pun tak tak baca sangat pasal Pluto dia still ni. ada je, tapi sebab dia kecil dengan dia terlalu jauh, so dia dikira sebagai dwarf planet dua planet. Maknanya dia dia tak dikira dalam sistem solar kita ke macam mana? Dikira lagi uh, ke so tak? Ah, itulah. Ah, uh, sebab dia macam dah tak ada je kan. Sebab kalau nak ikut dalam solar system ni dia akan senaraikan nama-nama planet yang muncul dekat dalam solar system kita ni. Ah, uh, okay, so tak apalah eh. So kalau you tengok ya, ah uh, ini ialah gravitational earth 9.81. So kalau di bumi 9.81, kalau di bulan nilai dia ialah 1.62. So sesiapa yang berpijak kaki di bulan, maka nilai graviti dia adalah 1.62 which is lower than earth. So, sebab itu kalau kita tarikkan graviti dia tu adalah kurang daripada bumi. Maknanya kita boleh melompat lebih tinggi kalau berada di bulan. Ah uh, kalau di matahari pula sangat kuat. Nampak 2.74 Okay, uh, Mercury 3.61 uh, inilah dia bacaan-bacaan dia. Okay, uh, uh, nilai-nilai graviti yang ada. Okay, eh? boleh eh? Alright. So, manusia penjelajahan ke angkasa lepas. Keluar daripada angkasa lepas. Ah uh, biasa kita, we are talking about astronaut. Betul? Pernah tengok cerita Apollo? Yang Tom Hanks berlakon. Pernah. Ada Ah, uh, okay tu, tu semua tu bagus untuk you tengok lah yang berkaitan sebab kita nak membayangkan dalam otak kita tak boleh tau susah kita nak membayangkan jadi dengan menonton movie movie yang berkaitan so you akan dapat gain that experience you akan dapat merasai you akan dapat the experience uh, so kita akan dapat banyak kita bila kita tengok cerita kita kan menghayati cerita tu so kita dapat belajar lah something from that story uh, bukan hanya nak menonton cerita Korea aje. Ha, bagus sebenarnya cerita Korea ni pun saya suka juga tengok banyak berkaitan dengan kehidupan the real the real story of the real life kan ha, cerita pasal kasih sayang cerita pasal keluarga bagus ah ha, saya so dia akan memberi kesan pernah tak bila kita tengok cerita lepas kita tengok cerita tu kita akan terbayang-bayang dia punya kesedihan tu kita terbawa-bawa ada tak pernah tak macam tu you all, no, you all no, pernah pernah no kita menghayati. Kita tengok cerita tu kita merasa. Kan kita masuk dalam cerita orang tu. Ha, kalau uh, cerita apa tu dia punya actress tu putus cinta, kita pun rasa sampai tak boleh tidur seminggu, merasai kesedihan dia. Ha, jadi itu kalau cerita yang berkaitan macam cerita cinta, cerita keluarga kan. Ha, tapi kalau kita tengok cerita yang berkaitan dengan apa yang kita belajar So benda yang sama juga, macam cerita Gravity tadi yang, yang Sandra Bullock berlakon Kita pun rasa juga, so that the experience tu kita rasa Dengan menonton movie, bukan maksudnya kita, saya kata oh bagus menonton movie ni Kita guna benda tu dari sudut positif lah Bukan maksudnya kita menonton movie tu kita buang masa, tak Kan, sebab kita nak belajar sesuatu Kalau kita je hanya cakap, kita tak dapat nak bayang dalam otak kita sebab kita tak ada pengalaman tu So that, bila you menonton movie, you akan ada pengalaman tu So that, bila you nak imagine nanti, senang sebab, oh aku dah pernah tengok dah cerita ni, oh aku dah pernah tengok dah macam mana keadaan di angkasa lepas Walaupun melalui movie, tapi benda tu kita dah nampak So senang tak kita nak bayang? Senang kan sebab benda tu dah ada, pengalaman tu dah ada ha, Tapi kalau kita nak membayangkan sesuatu yang kita tak pernah tengok ha, Memang susah lah ha, Faham? So tengoklah ya yeah. Movie-movie yang berkaitan Okay so bercerita balik kepada uh, Cerita Apollo tu Astronaut Okay Allah jadikan kita Okay keadaan kita sekarang ni Betul-betul Compatible dengan graviti bumi Kehidupan kita ni kalaulah Allah Ubah sikit nilai graviti tu Berubah kepada satu nilai yang lebih besar ataupun berubah kepada satu nilai yang lebih kecil. Agak-agak apa kesan dia kepada kita? Ada tak kesan dia dari segi kesihatan kita? Ah, yeah. Ada. Ah, yeah, ada. Ya, mestilah ada, kan? Ah, jadi so sebab itulah Allah dah jadikan kita ni memang body kita compatible dengan bumi. Ah, sebab tu bila a uh, ada satu hari nanti bila penduduk bumi ni kan you all pernah dengar kan cerita pasal covid ni kan dia berapa ramai manusia yang telah meninggal dunia yang telah terkorban akibat covid ni berjuta-juta betul tak kalau dikira dekat seluruh seluruh dunia kalau dekat malaysia ni sekarang berapa 10000 kan betul tak yang korban angka korban disebabkan covid 10000 kan you pernah tak dengar uh, bahawa a uh, pandemik ini Uh, ada ada pernah dengar tak pandemik ini adalah kerana uh, manusia terlalu ramai dekat bumi ni. Jadi dia adalah satu proses semula jadi untuk mengurangkan kapasiti bumi ni supaya bumi ini tetap compatible untuk manusia duduk. Kalau dah over sangat, dah overload macam you naik kereta, kapasiti kereta tu hanya 5 orang tapi naik sampai 12 orang. Agak-agak apa jadi? Adakah selesa? atau Ad, adakah ba adakah bahagia ha, adakah you rasa uh, gembira sangat bila berada dalam keadaan yang macam tu so uh, pernah dengar tak bahawa ah uh, you pernah dengar tak bahawa pandemik ini sebenarnya wabak ini kan kita pernah dengar wabak ni selang 100 tahun kan ada tak dengar yang sebelum no. ni pun no. ada uh, sebelum ni no. pun ada 100 tahun sebelum ni uh, kan berjuta-juta manusia mati semua. Dan you ada dengar tak yang dia kata uh, saya tak tahu siapa cakap tapi adalah uh, saya pernah dengar, saya pernah baca dia kata bahawa pandemik ini sebenarnya adalah satu proses mula jadi untuk mengurangkan kapasiti manusia di atas muka bumi ni. Tengoklah berapa ramai kan. Saya rasa dah berjuta-juta, beratus-ratus juta manusia yang telah terkorban akibat pandemik ni. Di dekat negara kita sendiri pun dah uh, mencecah belasan ribu yang meninggal dunia. Ha, jadi bila manusia ini meninggal, lepas tu kadar kelahiran negara kita pun, kadar kelahiran dia pun dengan kadar kematian tu tak sama tau. Kadar, kadar kelahiran dia rendah. Kadar kematian tu lebih tinggi. Ha, sekarang berapa juta manusia eh, kita punya penduduk dekat bumi Malaysia ni? Berapa penduduk Malaysia? 32. ha, siapa tahu? 32 juta. 32 juta. Betul tak? 32 oh. juta ha, 32 juta orang Di Malaysia ha, Kita ada 32 juta Jadi bila 10,000 ribu orang Telah pergi maknanya kita dah Hilang 10,000 ribu nyawa Maknanya dah kurang dah bodi tu 10,000 ribu orang Dan di jumlah itu semakin Bertambah dan bertambah hari demi hari Jadi dia tak sama pace Yang lahir pun tak se apa satu hari kadar kelahiran Malaysia berapa orang uh, dia tak sama so kadar kelahiran dia lebih rendah daripada kadar kematian kadar kematian kita dekat Malaysia sekarang ni uh, mencecah 200 orang satu hari kadar kematian Setiap hari So ada juga uh, saya dengar hari tu ada seorang doktor tu dia kata Lama-lama uh, negara Malaysia ni tak ada warga tua Sebab kebanyakan yang meninggal akibat covid ni adalah warga tua Sebab pernah hari tu keluar isu bahawa Malaysia akan menjadi sebuah negara tua Di mana rakyat yang tua warga emas dia ramai uh, Tapi dia dah bertukar dah Sekarang ni sebab warga tua ramai yang meninggal dunia Because of the covid Tapi sekarang kalau nak tengokkan delta variant yang baru ni Varian yang baru ni apa? Delta tu kan? Delta kan? Delta ke ada satu lagi varian yang baru? Delta. Ah ha, dia dia efek kepada golongan muda pula. Ah ha, antara remaja hingga uh, 40 tahun. Ah ha, itu range dia pula. Ah ha, macam-macam kan. Jadi itulah kekuasaan yang kita tak mampu nak dia di luar kuasa kita. Benda tu adalah kekuasaan yang di atas. Dia yang menentukan segala-galanya. Kan benda itu berlaku. Ha, jadi ini sebenarnya kita belajar ni dia ada kaitan tau sebenarnya dengan yang di atas So you kena open your mind Belajar ni, ilmu dia sangat luas uh, So, sentiasalah bersyukur dengan apa yang kita ada uh, Sentiasa melihat kekuasaan yang maha esa Cedar diri kita siapa, uh, jangan nak berlagak sombong nak Rasa diri tu besar, okay? Uh, okay, so tengok balik yang pasal compatible ni diri kita ini Allah ciptakan kompatibel dengan graviti bumi. Kompatibel dengan segala-gala yang ada dekat bumi. Jadi kita ni nak meluaskan ilmu kita ada juga kita belajar untuk kita keluar meneroka ke angkasa lepas. Contoh kan uh, dalam Apollo tu dia hantar orang ke bulan. Okay, kita dah tengok tadi graviti bulan adalah kurang daripada bumi. Di mana graviti bulan adalah 1.62. 1 per 6 daripada graviti di bumi. Jadi apa kesan dia? apabila manusia ini keluar daripada zon selesa dia ini kesan dia ah uh, you boleh tengok eh kalau uh, contoh di bulan apa kesan dia kepada density badan manusia uh, kesan dia ialah apabila graviti kurang maknanya daya tarikan dia ditarik ke permukaan uh, ground itu kurang so muscle mass akan increase eh sorry muscle mass tu akan menyebabkan kurang ah uh, reduce the mass of the muscle So badan kita akan kurang density dia Kalau kita pergi kepada Kawasan yang low gravity Okay our body Our bones akan hilang mineral Cause of the mass reduce eh? Sebab tak ada kekurangan Daya tarikan menarik kita Ke arah uh, bumi uh, Ke arah daratan So density badan kita akan berkurang So kalau kita pergi ke kawasan uh, High gravity pula uh, So our muscle mass Would increase sebab kita use more to oppose the high gravity. Okay, so density of our body akan bertambah. Uh, so, badan kita akan jadi lebih uh, berat. Okay, so bone fragility. Uh, kerapuhan tulang. Okay, kalau less gravity, tak ada weight load on the back and leg muscle. So, tak ada benda yang menarik dia kuat ke arah pusat. Uh, daratan tu, dah pusat bumi tu. Saya panggil dia bumi lah. Tak kira lah kat mana you pijak, kat bulan ke, kat apa ke, saya panggil dia bumi je eh. So, bila dah tak ada daya tarikan yang menarik, maka no weight load. Kan? Uh, jadi, kita punya muscle akan weak, weaken and shrink. Akan mengecut. Okay, so bone become brittle. And kita akan mengalami osteoporosis Tahu reput tulang So reput tulang ni selalunya orang-orang tua je kan So kadang dia minum susu apa? <laughs> susu apa? Kan? omega, ni? omega Omega oh eh? and lean ke omega oh lah whatsoever hmm, Saya tak suka minum susu Saya tak boleh sebab saya ada masalah gastrik Bila minum susu Macam. perut saya jadi pelik Ya yeah. Ah, uh -uh, apa Sebab tu, lah tu dia eh, uh, saya ada tengok video hari tu um, uh -uh. Kalau uh -uh. astronot, dia, dia kan dah lama dekat uh, uh -uh. angkasa kan Lepas uh -uh. nanti bila dia balik ke bumi, nanti dia macam Dia kena belajar berjalan balik eh Sebab yeah. dia masa dia dah weak Ya, yeah, betul So, sebab tu dia bukan boleh terus-terus pergi ke angkasa lepas tau Dia ada, you you, you, you tengok, tengok, saya kata kalau you tengok movie You akan tengok persediaan orang tu nak pergi tau Macam dia kalau tengok cerita Apollo 13 tu You akan tengok persiapan dia nak pergi ke angkasa lepas tu Dia ada training, dia ada masuk dalam air Dia ada apa terapung kat dalam satu kapal, dia berlatih nah, Itu semua untuk membolehkan dia menyesuaikan diri dia Dengan persekitaran baru dia iaitu graviti yang berbeza daripada bumi. Sebab dia akan ada efek pada badan kita. Sebab macam saya kata tadi lah, Allah dah jadikan badan kita ni compatible hanya untuk bumi. So bila you keluar, you kena prepare lah macam mana nak mengatasi masalah tu kan? Ha, masalah reput tulang ni semua. Sebab so, tu bila dia balik ke bumi, dia tak boleh terus pergi enjoy life dia dekat luar. Tak. Dia akan masuk hospital dulu, menerima rawatan dulu untuk bagi dia balik semula keadaan dia kepada keadaan graviti bumi balik. Ah, sebab so, itu sebenarnya kesan dia jangka panjang tu ada untuk para-para astronaut ni lah. Aa, untuk orang-orang angkasa lepas ni. Yang pergi ke angkasa lepas ni. Dia tetap ada kesan dia. Kan? Macam ni lah, osteoporosis ni. Sebab badan dia pergi kepada bulan kan. Graviti yang kurang. Sebab saya rasa penjelajahan angkasa lepas sekarang ni. Kita hanya dapat berita pergi tu ialah eh, ke bulan saja Betul tak? Ada lagi tak tempat lain? Selain daripada bulan? Ada tak? Kemusytari ke mustari ke kemarin ke? Belum lagi kan? Tak ada. Belum, ada ke? You are Belum the... tapi buka. dia nak buka. Tak ada. Ha, dia. so yang tapi yang ha, uh, ha, uh, tapi yang cerita pasal bulan ni pun ada kata fake kan? Ya. Yeah. Ha uh, ah. Uh. Tak nak dengar. Ha, uh, ah yeah, ada juga fake. yang kata fake. Ha, uh, tapi wallah alam tak tahulah kan ni semua uh, sebab bukan kita yang pergi ha, uh, kan uh, astronaut US yang pergi ke sana. Si Neil Armstrong kan. Tapi ada juga yang kata Uh, pengalaman Neil Armstrong dia cerita orang Alam betul ke tidak yang dia bila dia mendarat di bulan dia dengar suara azan kan ada dengar tak cerita tu ada dengar tak dia dia menceritakan pengalaman dia tapi saya tak tahu lah itu betul atau tidak tapi ada saya ada terbaca saya ada terdengar cerita dia kata waktu dia dekat bulan bulan tu dia tak dia vacuum kan tak ada udara betul tak dan bunyi tidak boleh travel through vacuum. Bunyi memerlukan medium. Dia mesti ada medium untuk me, me, apa? transmit the sound. Tapi dekat bulan tak ada. Bulan tak ada udara. So bunyi cannot travel. Tapi dia dengar suara azan. Uh, so uh, eh merambang bulu rumah saya bila cerita macam tu lah. Menunjukkan kekuasaan yang maha esa, yang maha besar. Kan? Okay? Uh. Ada juga yang cakap tak tak tahulah eh betul ke tidak tapi kita menganggap benda itu sebagai sesuatu positif sebab kekuasaan Allah bila dia nak tunjuk kekuasaan dia bila, -bila masa je betul tak kita boleh nampak benda tu ha okey so Neil Armstrong eh tapi ada yang cakap bukan Neil Armstrong yang pertama sampai di bulan seekor anjing Pernah dengar tak cerita tu Pernah. Eh, ikut anjing yang sampai dulu. Anjing yang sampai dulu. Sebab sebab nak hantar manusia ni, dia takut nak hantar manusia. Dia hantar anjing tu dulu. So, lepas tu dia bawa balik anjing tu. So, anjing tu selamat baru dia hantar Neil Armstrong pergi ke sana. Uh, eh, itulah cerita-cerita dia lah. You boleh baca banyak lah dekat Google. Okay, kalau bone fragility, apabila graviti lebih besar. Okay, our blood will be pulled down into our leg. Betul tak? Badan kita ni uh, ada sistem peredaran eh, darah. -darah pengaliran darah daripada seluruh badan pergi ke otak apa semua kan bila tarikan graviti tu besar maknanya darah tu akan tertarik pergi ke, ke kaki kita betul tak setuju tak setuju tak? ah so pull down into our leg so our bones might break and we could even pin into the ground nak melangkah tu kaki kita berat berat kakiku melangkah. Ha, bukan sebab berat kakiku melangkah nak meninggalkan orang yang kita sayang. Berat kakiku kerana graviti dia besar. <laughs> nak melangkah tu berat. Ha, eh? So lagi satu um, kita akan dizzy lah sebab uh, apa otak kita tu apa oksigen tak, tak tak kurang sebab apa darah kan bawa oksigen betul tak Darah kan bawa oksigen pergi ke otak and then rotate sampai ke badan kita pusing semua kan. Jadi kalau dia ditarik lebih ke bahagian kaki kita maknanya daya untuk menolak dia naik ke otak tu sangat besar. Jadi kita badan kita akan rasa tak selesa. Okay? Uh, mual, pening uh, dan sebagainya. Okay untuk lang. Okay lang, saiz paru-paru. Paru-paru ni tidak beri tu uh, tak apa tidak begitu nampaklah perbezaan dia eh. The lung does not appear to undergo structural adaptive changes when gravity is removed. Okay. So the set the lung size is not so obvious eh untuk graviti yang besar ataupun kecil ni. Okay, blood circulation. Okay, when when gravity is taken away ataupun reduced, uh, the blood tends to collect the upper body instead resulting in facial edema and other unwelcome side effect eh bila kurangnya graviti. Okay, So, it's also reduce their ability to absorb oxygen which slows down their cardiovascular activity. Jadi, rotation uh, oxygen tu akan jadi uh, berubah lah. Eh? So, reduce their ability to absorb oxygen. Okay, kalau uh, gravity besar. Excess of gravity on our body will pull fluid down. Okay, so causes the heart to work harder to get blood. Around body, so kerja untuk mengepam darah menjadi lebih besar. Tugas jantung akan lebih kuat. Jadi jantung kita akan menjadi lebih kuat. Uh, the heart is working harder, it gets stronger. Uh, so pengepaman dia. Kalau untuk uh, graviti yang kurang ni, maka jantung tu kurang bekerja untuk mengepam. Uh, kan sakit lemah jantung pula itu. Eh? Okay, blood pressure. In space, there is no pressure gradient and the blood pressure uniform. Through the body So the heart also Degenerate as a result of It having to pump less blood Okay dia kurang kerja ha, Jantung kurang kerja Untuk mengepam darah eh? So a weaker heart muscle Causes it decrease the blood pressure So And hamper the flow of oxygen To the brain So oxygen kurang sampai lah Kat kepala kita Okay dan um, Low blood pressure Kita akan mengalami Kesan tekanan darah rendah. Okey. Manakala kalau graviti dia kuat, the pressure gradient is high causes an increase of the blood pressure. Sebab jantung kita pun mengepam dengan sangat kuat. So, darah akan mengalir dengan sangat laju. So that, tekanan darah kita akan tinggi. So, tekanan darah tinggi pula. Nampak? Ha, rendah pun kena tekanan rendah. Tinggi tekanan darah tinggi pula. Jadi, yang paling baik baliklah ke bumi. Tekanan darah kita noh normal. Okay? Faham? Ada soalan? Boleh eh? Boleh teacher. Uh, Boleh okay. teacher. So kita banyak belajar ni kita uh, menyedari lah kekuasaan yang maha esa eh apa yang kita belajar ni. Bukan hanya untuk topik ini saja, mana topik-topik yang lain juga. Sentiasa kaitkan kita ilmu kita ni dengan apa yang kita nampak kekuasaan kebesaran Tuhan eh supaya kita insaf sebenarnya supaya kita sedar diri kita ni sebenarnya adalah seorang hamba okey alright saya nak sharekan link untuk kelas kick, jap ya oh tadi saya dah share sebenarnya jap jap uh, mana tadi save uh, ni dia okey okay, eh? tu tengok kat ruangan chatting Alright. Okay boleh tengok. Boleh masuk tak? Saya nak masuk solar sistem ni. masuk. Tab solo tu sebenarnya dia boleh tunjuk 3D punya keadaan di angkasa lepas tu tapi dia tak boleh masuk pula saya nak share screen. Takpelah, tak apalah ada rezeki awak. Nanti kalau saya dapat masukkan saya tunjuk eh. Alright so kita tengok Ini bersalah ni. Okay, slide yang nombor satu tu. Uh, so, tolong jawab. Boleh masuk tak? Yuhu. Boleh. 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 Alright, so kita tengok uh, Slide yang pertama State Newton Universal Law of Gravitation So dia ada dua kan Apa yang Newton kata Yang pertama tadi F dia directly proportional to The product of Mass of both object Dua Yang kedua Force attraction tu adalah Inversely proportional to the square Of distance between the object Uh, so formula dia itulah lah F sama dengan G M1 M2 over R squared Nah, cepat buat. Nah, tuliskan apa yang you faham tentang apa yang kita dah belajar tadi. Hmm, Alisha Najwa tak tulis apa-apa lagi ni. Alisha Kistina Okay Alia Akila. Alia Patricia dah masuk ke belum? Alia Patricia, Fitrah Ada, ada Ada eh Okay eh. So monitor tolong tengok ya kehadiran. <coughs> Nanti saya check. Ada juga yang masuk lambat ni. Ni baru cukup ni. 90 orang. Ada beberapa yang tak ada ni saya rasa. Sebab sepatutnya ada 94 ni. Eh. Kalau tak silap saya. Sekejap. Ah uh, 4S ada berapa orang? 32 eh. 4S. Anis, 4S sepatutnya berapa orang? 32 teacher. 32 teacher. 32, eh. Okay, for F? 36, 31 kan? Uh, for B? 29, 29. kan? Uh, patutnya ada 92 orang. Uh, ada seorang missing ni. Ni baru ada 93 ni termasuk saya. Saya ada dua akaun dalam ni. Ha, uh, ni baru cukup. 94. Safiza keluar masuk, keluar masuk. Safiza. Ya, Tijah ah ha, keluar masuk keluar masuk ni internet tak okey okey baik teruskan okey Good. Okay, yang lain macam mana? Dah dapat ya? Boleh eh? Dia banyak pasal formula je sebenarnya ni. Okay. Okay, Afza, yang ni je Afza. Magnitude of the gravitational force is directly proportional to the product of mass. Ah, ha, ni satu. Okay, and inversely proportional to the distance. Inversely proportional to the square. Square of the distance between them. Dia ada kuasa dua. Ni ni, inversely ni. Afza, dengar tak? Dengar teacher. Haa. So patutnya you boleh tulis dekat sini uh, F directly proportional to M1, M2 F inversely proportional to R squared Aimi, are you okay Aimi? Ah, yes, madam. Ah, uh, tu sini F directly proportional to M1, M2. Ni directly proportional. Okay, lagi satu mana Amy? Tak siap lagi tu? Bawah eh? Kejap ni. Okay. Gravitational force between that inversely proportional to the square of distance. Yes. So F inversely proportional. Ah, So formula dia Ah, F sama dengan ah, tu yang you tadi tu tulis lah formula dia. Okay. Sekejap. Siapa lagi? Okay. FASRIN Okay Magnitude okay So you all tulis tau relationship dia tu Jangan tak tulis sebab kalau you sebut je The Magnitude of gravitational is directly proportional To the product of their masses, apa sebenarnya dia? So, F Sama dengan, F Relationship dia directly proportional M1, M2 ha, Baru you nampak Oh, maknanya F ini berkaitan langsung dengan hasil darab M1, M2 ha, Itu yang dia kata magnitude of gravitational Is directly proportional To the product of their masses Lepas ha, pasal yang kedua, magnitude of the gravity Inverse proportional to the square of the distance ha, So, oh yang ini pula F inversely proportional to 1 over r squared. Ha, uh, baru you nampak. Barulah kita boleh terbitkan formula dia. Okay? Faham eh semua? Okay, so kita tengok slide number tu. Ha, macam mana nak terbitkan nilai G? Ha, so daripada formula asal, formula asal dia tu M1, M2 eh. Yang ni eh, M1, M2 eh. M besar, M kecil tu maknanya M1 tu adalah untuk bumi, M1 lagi tu adalah untuk objek. Ha, so kita samakan dia. Ha, kita cancel off, kita dapatlah mg over r squared tu equal to g. Okay? Farhana Nabila, hmm, tak buat lagi Farhana. Farhana Suha pun tak buat lagi. Izah Farhana Alright, dapat ya Okay, so kita tengok kepada Example 3 uh, Slide 3, okay, uh, ni tadi uh, Calculation tu, so now I want you to write down The calculation, sebab tadi saya tak dapat Nak tengok you punya pengiraan Okay, uh, now I want to see your Calculation, tolong buat ya Okay, so far macam mana? Asmisa, lama tak dengar suara Asmisa. Oh, uh, Asmisa. Asmisa, ah, yeah, uh, you okay ke tak? Okay, okay. You faham ke? Faham. Uh, tak, tak faham, tolong PM saya. Tanya saya kalau tak faham. Okay, baik. Teruskan, Asmisa. Tak buat lagi tu. Sarah? Mana Sarah? Oh Yes. Ia... Ni cinta kan? Cinta Sarah kan? Ke Ka Sarah Liana? Bukan bukan. Sarah Liana. Sarah ha. Ni tak buat lagi ni? Okay ke? You okay? Okay, okay ke <tuh> you? Okay okay. Alright. Teruskan. Zara Alisha. Yes, <tuh>. okay, okay eh. I tengah buat okay. lagi, okay baik. Yasmin, okay Yasmin unit jangan lupa Yasmin. Okay, ramai lagi masih mengira. Okay, teruskan mengira. Sambil-sambil tu saya semak sekali jawapan you all. Uh. Okay, cepat kira. Ayu cepat sikit you. Ayu Nazira. Ah uh, okey teacher. Okey, yang dah siap boleh bergerak kepada example seterusnya eh. Amira. Amira Alia, unit untuk F apa dia? Kenapa tak tulis unit? Amira Alia. Ha you teacher Mana si Amirah Alia Ha ah, mana unit kau Unit mana unit Betul kan Saya hmm. dah banyak kali pesan ya Unit ya dalam fizik Bukan main-main Unit kena tulis Ah, ni pun sama Alia akila, Unit mana Alia akila? Alia Akila unit. Tak unit. Unit Alia. Hmm. Okay. Jangan lupa unit eh. Right. Okey yang dah siap boleh gerak ke example seterusnya je. Ya, yes, saya. Like for so, example tu nombor satu saya tak dapat. Example one nombor satu? Example one? Example two. Example two. Oh, example two. Okay, okay. Kejap. Kejap. Ami um, Iman, you kira betul-betul Ami -betul um, Iman example one you ni? Kenapa you dapat lain daripada orang lain ni? Amni um, Ami, um, Ami Iman. Macam ni? You salah kat mana sejak, ni? Sekejap eh, sekejap. 4.5 R, M1, M2, 4KG. Kira betul-betul? Orang lain dapat 10, negatif 10. You check balik jawapan you. Amni. Okay, uh, siapa tadi? Uh, Alia. Okay, kenapa Alia? Betul lah tu jawapan you? Nombor lah tu, betul lah. Example one? Eh, example two? Bukan yeah. 6. six point eight oh, juga. ni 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 salah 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 salah. Dia jawapan dia ni? Jawapan dia ni? Yang ni betul? Yang ni salah? Dia jawapan mesti sama? So, apa yang salah kat sini? Hmm, 6.678 times 10 6.67 times 10 to the power of negative 11 Times 70 times 5.97 times 10 to the power of 24 Kenapa ada kuasa tiga kat sini? Kuasa tiga tu apa? Uh, tukar yang Gram miss, uh. Tak You say memang unit dia kilogram You memang unit dia kilogram Tadi jarak yang kena darab Length. time jarak jarak hmm. jarak unit diameter so kalau kilometer you kena tukar kepada meter dululah Okay. Uh, so jarak you tak kira jarak-jarak dia ni ha uh, ni jarak ni yang salah 6371 tu yang kali 10 kuasa 3 sebab dia kilometer Okay. dapat Alia? Alia datang uh, betul dapat. kan yeah Right, so untuk example 2, okay, what do you notice about your answer in A1 and A2? You boleh jawab dia same. Atau you boleh letak A1 equal to A2. Okay, kemudian conclusion. Conclusion kita, kita, kita dapati A1 adalah attraction force, betul? A2 adalah weight. So, dua-dua tu adalah sama. Jadi, you boleh katakan conclusion dia... Attraction force equal to weight. Okay. Ataupun F equal to double U. Alright. Okay, good. Okay, yang dah boleh bergerak. So, Soalan seterusnya. Ya, okay, ada yang belum siap lagi. Okey, buat ya. Ah, ni unit tak ada ni. Alia Maisarah. Alia Maisarah for F unit untuk slide 4 example 2 unit tak ada eh saya dah penat dah cakap pasal unit ni tolonglah tulis unit amni um, iman tak sampai lagi soalan nombor 2 ni kenapa tak buat lagi 也样个吧。Yeah, thank you. Thank you. Abza, besar yang tulisan kau. Muat ke kau nak jawab soalan lain ni Abza. Oh Abza, tak oh ada pen teacher. Kak mana? Besar mana tulisan kau ni? Tak ada pen teacher pakai jari. Oh patutlah. Aduh hai. Punyalah senang buat pen DIY tu Abza. Saya dah buat tapi iPad saya tak tak dapat send dia punya Mata tu teacher Ha? Kenapa? Tak, kau kena basahkan dululah Dah tapi dia macam tak working Dia tak boleh bergerak Eh kau pakai aluminium foil ke tak? Kau, kau pakai apa? Pakai aluminium foil lah teacher <laughs> teacher, teacher ajar tu Ah, saya okey je Siapa yang pakai DIY pen? Siapa kat sini yang pakai DIY pen? Boleh tak saya nak tengok tes Testimoni saya nak dengar Jadi ke tak jadi? Yuhuuu Dia macam kejap detect ke tak detect je dia kena basahkan. Aku buat elok je. Ah, ha, Aimi Shafina, apa benda yang kau kira ni ya Allah ya Tuhan aku Amni. Kau kalau sebelah aku aku dah tarik dah hidung kau tu. Amni kira betul-betul. Amni pula dah, sorry. Aimi Shafina. Ah, ha, yang lain siapa lagi yang pakai pen DIY? yang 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 boleh okey yang maksudnya cantik dia punya tulisan tu okey ada tak eh tak ada ke Amira Aisyah Amira Aisyah pula Alia Amira okey kau pakai apa Amira Alia eh Amira Alia apa ke namanya. ha. saya pernah buat tapi tak jadi dah tu tak jadi juga. Eh peliknya. Apa yang tak jadi tu? Tak tahulah. Saya pun dah banyak kali basahkan apa lucu ni. Tak, okay, tak boleh juga. Ke basah, ke basah sangat. Ke tak? Ujung tu kau tajamkan tak? Guna cotton bud ke? Haa. -ha. Aluminium foil. Aluminium foil dulu. Ah, Lepas tu pakai cotton bud. Dia kena cuba banyak, -banyak kali buat. Uh, try test uh, kan dah lama belajar fizik kan lah buat eksperimen banyak kali uh, saya pun banyak kali buat lepas tu lala jadi dah semua okey saya pun pakai iPad juga ah uh, cuba lagi nanti sebab senang ada plan senang siapa lagi dah cuba bakis kau pakai apa bakis mana nama bakis ni Eh, tak ada pula bagi salam ni. Kau tak masuk dalam ni ke Bakis? Bakis. Bakis Zumairah. Ha, ni nak marah ni tak menyaut. Bakis Zumairah ni kelas mana? Cik Cik. Ha. Cik Kenapa tak menyahut daripada tadi aku panggil Nama kau tak ada dekat dalam Class cake ni Eh Kau tak masuk class cake eh, ke Saya tengok balik Kau jangan nak mengalami dengan Masa dia saya Nak teng tengok balik Kalau masuk kau raise hand Raise hand button uh, Tangan tu saya nak tengok Mana kau punya slide Tak ada pun ni eh. Jangan ya, macam-macam eh. Ah, jangan macam Ni siapa? Izaida awak lambat sangat buat ni Izaida. Baru sampai example tu tak siap-siap lagi. Izaida Amira. Ye yeah, teacher sabar teacher. saya macam stuck. Dia eh, tulis tapi tak ma keluar. macam. Madam. Ya. Yeah. Dah. Hmm, so saya nak tanya Ya yeah. Untuk slide 5 Kalau B tu Kalau kita buat 3.68 Kira betul tak? Tak buat 3.7 3.68 Hmm Ex Example 3 Apa yang 3.68? Example 5 Ex Example 5 hmm. Okay, okay, kejap, kejap Tu slide nombor berapa? Slide 7, slide. 7. Okay, tengok je 9.72 You, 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 you cakap yang mana ni? Example B eh? Ha B 3, kalau buat 3.68 Oh 3.68, kejap eh Macam tak dapat je 3.68 Saya pun dapat 3.68 teacher Saya pun sama eh, eh. Dia Oh tak ya, tengok-tengok je kejap kejap. saya takut dia pakai Ya, eh, saya kira ni jawapan skema sebenarnya. Saya pun tak kira ni. You all dapat yang tu kan. Eh? Kalau yang tu kita ikut yang kita kira lah. 6.67 dia tak boleh simply bunda je. Sorry, negatif. Semua dapat yang ah, macam si siapa ni? Siapa tadi yang tanya? Nasrin eh? Ha, Nasrin. Ah. So pakai yang tu lah. 6400 siap saya kira. Plus 4,000 Ya, yeah, 6.68 Eh, 3.68 Okay, so jawapan dia ialah 3.68 Meter per second per second Okay, betul Jangan pakai 3.7 Ikut yang you kira Thank you, madam Alright Okay, yang lain ni mana Example 2 tak settle lagi Ah, uh, Yang dah ada dah sampai example 3, dah sampai example 4, example 5 Okay, jangan main-main eh. Buat pengiraan ni. Bila saya dah bagi kerja dekat kelas-kelas sikit, -kelas tolong buat. Tolong buat. Tutorial dekat dalam GC tu pun dah berlambak memang tak siap-siap lah. Yang saya bagi ni ialah basic untuk you dapatkan kemahiran. Ha, Bakis baru muncul. Baru nampak nama kau dalam ni. Ha? Memang tak buat lah ni daripada awal. Hmm, kan betul? Memang kau tak masuk daripada tadi Bakis? Oh rabih. Diketik kata saya tak masuk sebab pasal dia. Hilang. Okay, so kena buat balik semula lah ni. Sebab dia masa nak masuk tu dia ada tulis login nama kan? Ha ah. Kita tak Pakis Pakai Zumaira. Ah, dia kena nama ah, tu. Cici. Kalau kau dah masuk sekali tu pakai nama yes. contoh kau pakai nama Zumaira. So bila kali kedua kau, kalau kau keluar, kau masuk balik kau kena pakai nama Zumaira balik. Kalau tak nanti slide kau hilang. Dia, sepat, uh, dia macam tu. Eh, oh, time buat okay, macam tu. Okay. Ah, uh, siapa ni? Okay. Alright. So, seterusnya eh, Example three. Okay, example 3. Alia Maisara. Okay. 5.68 times 10 to the power of 3 newton. Alright. So, Jawapan tadi semua saya dah bagi kan? Kan ada yang tak tahu jawapan ni? Untuk example sampai example 5. Okay. Aimi, kau dah betulkan balik jawapan kau, Aimi? Kau ada calculator ke tak ada si Aimee ni? Ada Lepas tu apa benda yang kau tekan? Tak dapat jawapan? Sama? Ha, unit pun tak ada Aimee? Jawapan tak sama sekejap, ni Eh hey, Aimee ni kan ha, Lepas tu dah lah jawapan satu tu tak sama Lepas tu kau jawab pula B tu A1 sama dengan A2 Jawapan A1 tu tak sama dengan jawapan B tu A2 tu macam mana kau boleh tulis sama pula Kau kira ni pun salah Kira balik Aimi 70 Kali 5.97 Kali 10 kuasa 24 Darab dengan 6.67 uh, Kali 10 kuasa negatif 11 Bahagi ni kenapa kau tak kuasa du, kuasa Ni Aimi kau tengok slide kau 6371 tu kan kilometer Kali 10 kuasa 3 Aimi kilometer. Jarak mesti dalam meter. Dia bagi ni dalam unit kilometer. So, kena tukar dulu kepada meter. Hilangkan kilo dia. Kilo dia nilai 10 kuasa 3. Tu sebab tak dapat. Dengar tak Amy? Buat sekarang saya tunggu. Betulkan jawapan you Amy. Saya tunggu sekarang. Eh tak bergerak pun. Okay. Tolong hati-hati ya. Silap kecuaian, kesilapan. You yang sedikit ni, dengar tak yang lain semua? Kesilapan, kecuaian yang you lakukan sewaktu you menjawab soalan peperiksaan akan efek banyak pada you punya jumlah markah eh. Ha, itu yang nanti bila keluar dari pemeriksa kata, oh boleh jawab teacher, senang je ni madam. Senang je madam, insyaAllah boleh dapat. Tak tengok, dapat B+. Ha, sebab ada kesilapan-kesilapan macam ni. You tak perasan. So tolong teliti. Ha, dah kira belami? Pasqe. Amy, Pas Amy betul kan jawapan you? Hai Mi Shafina. Kejap. Okay. So untuk yang lain. So uh, set three force ni saya tak sempat lagi nak cover. So kita ada sikit lagi set three force dan juga Kepler's Law Kepler's law. Okay. So itu saya cuba cover untuk uh, next class. Okay, lepas tu baru boleh bergerak kepada wave. Alright, so untuk uh, you punya group study, so walaupun kata saya kata tak wajib ke, tak ada ke, saya kata hari ni tak ada mentoring session ke, uh, inisiatif sendiri kena ada. Usaha sendiri kena ada. Okay, soalan uh, buku buku pasir question ada dengan you. So you carilah masa, bincanglah dengan partner you jawab. Okay kita dah belajar tajuk hit. Jom kita cuba jawab soalan-soalan yang ada dalam buku soalan pasir ni. Ha, improve diri you sendiri. Okay, improve diri you sendiri. Sedarlah diri. Okay, kalau you tak improve, you tak usaha, you tak akan sampai ke mana-mana. Sebab kelas online, you memang banyak perlu usahakan diri. Okay, kalau kelas bersemuka memang cikgu boleh jumpa you, boleh piat muka you, boleh tarik telinga you, boleh cubit pipi you, boleh rotan you. Ah, ha, Itu kalau kelas bersemuka. Sekarang kelas online, saya nak cubit macam mana? Saya nak piat macam mana? Saya nak tarik telinga macam mana? So, inisiatif you sendiri. That's why saya buatkan kelas mentoring session. Supaya you boleh belajar bersama dengan kawan-kawan. Supaya you tak rasa lemau, you tak rasa lemah. Uh, so jadi pelajar ni kena kuat semangat. Kena ada usaha diri You student STF bukan student sekolah-sekolah cikai-cikai punya sekolah. Eh, okay, tolong sedar diri sikit. Alright. Alright. tu tak. Ha. Salah ni Amy. Kenapa you masih lagi dapat 10 kuasa 10? Jawapan dia ialah 686.7 Newton Amy. Kenapa you buat 6371 kali 10 kuasa 3? Dia tak ada 6.37. Dia ialah 6371 kali 10 kuasa 3 Aimi. You faham tak? 6371 ni ialah kilometer. So you nak hilangkan kilo ni. So 6371 kali 10 kuasa 3 lah Aimi. Aimi. Matematik je ni. Come on. Okay, Hana Ishira kenapa? Hana B tu. Ah, kenapa B. dengan B? B ni ni example berapa? Example 5. Uh, example 5. Example 5, B sepatutnya dapat 3.70 meter per second per second. Uh -uh. Kenapa Dia you salah? Kenapa you M, G, ah, okey M, G, G yang ini betul. okey yang ini betul. You salah tekan calculator kot. Tiga. Ah, empat ribu ni kenapa tak ada harap sepuluh kuasa tiga? Oh, okey. Haa. Ah. Mana Aimee tadi? Aimee cepat sikit. Orang oh, dah pukul 12.30 dah. 12.35 dah ni. Okay. Dapat dah Aimee? Faham dah Aimee? Aimee Syafina? Faham dah? Faham madam. Ha, tolong hati-hati ya. Tolong hati-hati. Okay, so tolong siapkan tugasan yang saya bagi dekat kelas kit ini. Alright. Dan juga uh, tugasan dekat GC. Uh, GC tu bebas tak lah korang buatnya. So it takes time. Saya bagi masa untuk you buat. Untuk GC tu saya bagi masa untuk you buat. Okay. Ingat eh. Inisiatif diri you sendiri. Usaha dari diri you sendiri. You malas, you tak dapat. You menyesal nanti. Okay, to tolong jangan menyesal di kemudian hari. So buat sehabis baik, lawan perasaan malas you. Bangun pagi-pagi, bangun dengan semangat nak belajar. Alright, tak ada siapa nak tolong you. Belajar sendiri. So mentoring session ada kawan, buat study group sendiri. Belajar. Okay, jangan waktu saya jadualkan je baru nak belajar. Okay, bila tak ada jadual, duk goyang kaki. Tak ada, tak ada, tak ada, tak ada. Eh, ah, ha, so saya dah banyak kali ingatkan sedar diri, tengok diri sendiri, kemampuan you sampai mana, adakah you betul-betul dah bersedia, adakah you betul-betul dah faham semua yang you belajar. So kalau rasa diri tu tak ke mana, masih lagi kemampuan bilo depan, tolong sedar diri. Okay, cari partner belajar. Saya dah bagi dah partner. Cari masa. Jangan asyik nak tidur je. Okay. Ha, gunakan masa sebaik mungkin faham tak semua orang faham tak faham ha? ya tugasan kelas kek ni saya dah banyak bagi kat dalam kelas kek ni walaupun saya semak ada yang random ni saya semak tapi saya akan semak go through satu satu juga jadi tolong buat ok jangan bagi alasan kerana saya tak semak you punya kerja maka you tak buat saya akan semak tapi you yourself mesti ada credibility you sendiri. Mesti ada tanggungjawab you sendiri. Untuk buat semua soalan. Sebab you tak buat, you yang tak faham. You yang tak dapat. Ha. Almas mana Almas? Almas? Almas ada tak? Almas tak masuk eh? Macam tak menjawab je ni? Ha. Jangan delay. Tak faham hari ni tunggu sampai besok. Tunggu sampai lusa. Tunggu sampai minggu depan. Lepas tu, Bertimbun-timbun Satu buku semua tak tahu Satu set modul semua Tajuk tak reti nak buat ha. Jangan nak delay-delay eh? Sebab you bukan hanya satu subjek fizik Ni je yang ada Ada sembilan subjek you nak cope So tolong pandai-pandai Bahagikan masa you Tolong catch up secepat yang mungkin Jangan delay Tak faham, tanya kawan you Tak faham, tanya mentor you Bincang dengan kawan-kawan Alright So, learning adalah satu pengorbanan. So, pengorbanan tu hanya waktu ni je. Nanti bila you dah dapat keputusan SPM, you akan senyum. Pengorbanan you berbaloi. Dengar. Saya tak nak batch you jadi batch yang sekali lagi jatuhkan result SPM. Ha, sebagaimana yang kita pernah rasa tahun 2020. Sangat pedih. Macam luka tu kita siram dengan air uh, limau. Ha, itu rasanya. Betapa pedihnya bila result jatuh. Okay, saya tak nak batch you mencatat nama sebagai punca kejatuhan SPM juga. Okay, saya nak you all berjaya naikkan balik kita punya keputusan. Uh, saya tahu you all semua boleh. Nampak memang you all semua bercahaya. Semua boleh. Saya tahu. Cuma ada sikit M. M tu apa Zafrin? Malas kita. Ha. M tu malas. M tu mengantuk. M tu makan. Ha, so buang semua sifat M tu. Okay. So saya doakan you all berjaya mengawal diri. Boleh mening apa bangkit dengan penuh semangat untuk belajar. Alright. Saya doakan you all sehat sejahtera sepanjang PKP ni. Dan boleh belajar dengan baik. Belajar dengan ikhlas. Belajar dengan semangat yang tinggi. Okay. Untuk your future. Dia tak ada untuk orang lain. Untuk diri you sendiri. Jadi untuk diri you sendiri usahalah lebih. Okay? Faham semua? Faham teacher. Okay so tolong yeah. so, siapkan kerja saya. So everyone take care. So see you next week. Ya yeah, saya nak cakap apa? Apa dia? Apa Madam? Untuk hit boleh tak? Ah, tak dengar. Jawapan. Tak dengar apa dia? Oh jawapan. Jawapan tutorial. Okey nanti saya PM awak. Uh, ah, yeah, ya yeah. ya, Zulaika kan ni? Zulaika kan? Jawapan tutorial. Zulaika kan siapa yang cakap ni? Eh? Tak nampak pula ah. nama yang bercakap. Siapa yang bercakap tadi tu? Afsa? Zulaika eh? Yeah. Zulaika. Oh, Zulaika. Zulaika Ah, ah okey okey okey. Okey okey. Nanti nanti. Alright. Okey. So itu saja untuk hari ni. So stay safe everyone. Take care. Kita tutup kelas kita dengan tasbih para dan surah wal as. Okay satu. Ah uh, si siapa tu? Uh, Afrina. Afrina tolong stay sekejap. Afrina Iman Nadira. Dua orang. Tolong stay sekejap. Okay yang lain kita tutup kelas kita dengan tasbih kipara dan surah wal as. Okay, bye-bye semua. Thank you, teacher. Thank you, teacher. Thank you, teacher. All right, bye. Afrina. Afrina and Iman. Yes, teacher. Uh, you masuk pertandingan untuk IES kan? Ah ah. Ah uh, okey, tu so, hari tu saya dah tulis panjang lebar dekat dalam group tu tak ada siapa berespon. respon betul uh, okey, so uh, macam ni. Sebab dia kena bayar RM100. Jadi kena buat surat uh, untuk apa tu PBDG. Okay, uh, nanti um, saya nak minta you tolong type guys sebab sekarang ni saya sangat sibuk dengan uh, modul saya nak kena buat untuk program form 4 SGE ni apa benda tak modul untuk lepas tu budak SPM banyak banyaklah program yang uh, online ni dengan dengan program SGE ni banyak jadi saya sibuk so nanti saya bagikan contoh eh Afrina contoh surat nanti you tolong type kan nanti saya akan betulkan surat tu boleh tak Afrina? Boleh teacher. Okay. Lepas tu untuk registration tu uh, you kena pilih tajuk lah Iman semua You all semua hantar satu tajuk eh Jadi yang uh, nanti nak buat exhibition tu Presenting tu macam mana? Uh, buat video Video yang duration 10 minit nah. tak, Bukan live Okay so berapa orang yang akan buat video tu? Yang akan uh, tu semua orang terlibat eh? Ada berapa? Uh, empat orang empat. Ada empat orang satu grup Uh, satu grup tu lah maksudnya semua tu akan produce satu satu slide tu je lah kan video tu. Uh, uh. Iman tajuk apa Iman? Ya teacher. Tajuk apa? Tajuk apa? Ha ah. Dia punya exhibition tu. Ah, uh, tajuk exhibition. Ya, answer. Sebab saya pun tak tahu benda apa benda tiba-tiba je cikgu Rohai siapa petik nama saya. Jadi tak apalah dia dah bagi kan. Jadi saya saya ni lah saya terima tak apa cuma tu lah saya nak kena tahu jugalah apa benda yang you all buat ni.